Dah masuk 2026, takkan masih nak guna VLOOKUP manual lagi kan? Tutorial merge dalam Power Query ni akan buat kerja korang 10 kali lebih laju dan Excel pun tak lag. Mula-mula, masukkan data korang dalam Power Query. Klik je data tab dan pilih from table or range. Make sure range data kita betul. Dalam Power Query Editor, jangan klik close and load terus. Kalau anda klik close and load terus, Excel akan hasilkan satu tab baru yang sama sebiji dengan data asal. Cara yang betul ialah klik anak panah bawah pada butang itu, pilih close and load to. Lepas tu akan keluar satu box, pilih only create connection. Dan kita akan ulang langkah yang sama untuk data yang seterusnya. Untuk video ni, saya akan guna 2 dataset sahaja. Sekarang, kedua-dua table dah ada dalam memori Power Query. Barulah kita pergi ke data, get data, combine queries and merge. Ataupun, kita boleh pergi terus kepada Power Query Editor. Sekarang, magic bermula. Klik merge queries as new. Pilih table yang pertama kat atas, table kedua kat bawah. Klik pada kolom yang sama, contohnya employee ID. Klik OK dan akan muncul satu dataset yang kita merge tadi. Klik dataset yang kita merge tadi dan scroll ke kanan sampai hujung. Nampak tak kolom baru ni? Klik ikon kecil ke penjuru ni, pilih info apa yang korang nak bawa masuk dan tekan OK. Selepas kita tekan OK, data pun akan bergabung dari table yang pertama dengan table yang kedua. Jangan lupa tekan close and load dan save file ni. Senang kan? Lepas ni, tak payah pening cari error VLOOKUP lagi. Komen plan kalau korang nak tutorial cara susun data bertingkat pula.